Sementara itu, waktu siaran 5 stesen radio daerah RTM di Sabah, Kedah dan Labuan diseragamkan mulai hari ini. Menerusinya, kesemua stesen-stesen radio daerah terlibat akan bersiaran serentak dari 6 pagi hingga 7 malam. Langkah itu bertujuan meningkatkan mutu perkhidmatan penyampaian maklumat kepada rakyat seiring konsep Malaysia Madani. Siaran radio Tawau FM, Sandakan FM, Keningau FM, Labuan FM dan Langkawi FM telah pun diawalkan siarannya bermula pukul 6 pagi hari ini. Sebelum ini, semua stesen tersebut memulakan siaran seawal 7 pagi. Masa siaran Keningau FM pula turut dilanjutkan selama 2 jam, iaitu 5 petang hingga 7 malam. Sebelum ini, siarannya bermula 7 pagi dan tamat pukul 5 petang. Beliau berucap pada majlis sambutan Hari Radio Sedunia 2023 di Kompleks Penyiaran Sultan Haji Ahmad Shah Kuantan. Program menggabungkan 34 stesen radio RTM itu bertemakan radio dan keamanan. 12 ekor merpati turut dilepaskan sebagai simbolik sambutan Hari Radio Sedunia yang mula dikenal pada tahun 2011.